Tiger, Tiger nak makan apa? Tiger nak apa? Tiger, Tiger faham cakap? Tiger nak apa? Tiger nak apa? Nak tidur? Nak makan? Nak makan apa? Nak makan ayam? Nak makan susu? Nak susu. Susu apa? Oh, nak susu. Okey, okey, nak susu. Nak susu. Susu ya, okey. Nak apa? Susu. Cakap susu. Tak mahu, kena cakap susu. Ayam? Nak ayam ke nak susu? Susu. Okey, nak buat susu Tiger ya. Tiger wait ya. Good boy.